Guys, welcome to my video. Aku dah mencarut dan ni dah main video react pula ni kan. Jadi, kita tengok dulu video ni. Sebab aku berangin sikit bila aku tengok video ni. So, korang tengok kat sebelah ni. I can speak English with you. You just ask me anything, okay? I can speak English with you. But, you know, for my other viewers, they are Malaysian. So, I need to speak Malay. You know, when I speak English, later this Malay, they don't understand. They no go school. Ponteng sekolah tu lah. Ponteng sekolah tengok streaming. I can speak English with you. Okay, sekarang manusia macam ni pun ada ke? Apa dia cakap? Gatal link aku. They go no school. Korang tu yang tak belajar bahasa Inggeris. They go no school tu, itu bahasa sastra. Korang kena tahu bahasa sastra ni susah nak faham. Diorang ni, bukan diorang lah, Mangkuayu ni memang terror dalam sastra diorang. Sebelum korang cakap aku tak sekolah sebab aku tak cakap bahasa Inggeris, aku kena cakap bahasa Inggeris sekarang, okay? Okay, we live in Malaysia. There's a lot of people in Malaysia can speak English. Even bahasa Malaysia is our national language, our official language. But there still many people can speak English. And there still many people can't speak English. There's a four type people when we go to the point can use English. Okay, the first type of people, they can't speak, they can't write English. They don't know and they do not even understand English. The second people, they can understand English, they can speak English, but they can't write in English. Tak boleh tulis dalam bahasa Inggeris sebab vocab dia teruk, tapi bila cakap main sapu je, orang boleh faham. The third type of people is they can write in English but they can't speak in English. Orang-orang macam ni aku jumpa banyak. There's so many people like this in my classroom when I'm form 4, form 5, I think. Yeah, I forgot lah. Dalam kelas aku banyak yang dapat A tapi tak boleh bercakap dalam bahasa Inggeris. Itu biasa lah. And the next type of people, number 4, is they can speak, they can write in English. Perfect English. So guys, do not judge people with their look. They do not confident with their own abilities. They can write in English but they don't want to speak in English. Jadi pelik pula bila aku cakap bahasa Inggeris ni. Orang kadang dia tak nak cakap bahasa Inggeris sebab dia tak ada confident. Macam Mangkuk Ayu ni, dia terlebih confident. Like this dude, he's overconfident until he start to insult other people. Ini yang tak best ni. Bila kau overconfident, kau menghina orang jadinya tau. People in Malaysia do go. People in Malaysia go no school. Mantap siol bahasa Inggeris. Sting aku, yahoo. So guys, janganlah buat macam tu. Aku bingit betul lah tengok video ni. Kita kalau pandai cakap bahasa Inggeris, kita cakap je. Just speak English lah. Cakap. Bila orang condemn kau, poyo cakap bahasa Inggeris, kau jangan layan, buat tak tahu je, buat bodoh je. Tapi ini kau dah menghina orang. Itu orang panas. Kau punya ayat tu kan, satu Malaysia kena tau. Macam bodoh sangat orang Malaysia ni, tak ada yang boleh cakap bahasa Inggeris. Kau cakap pun melalut, sembarang je. Sastra orang putih kau bawa, bahasa Melayu kau tak habis belajar. Kau duduk hina orang cakap Melayu ni tak faham bahasa Inggeris. Jangan buat macam tu. Kau tukar public. Kau publish video kau kat public, kau streaming tau. Satu dunia boleh tengok kau tau. So guys, consider to subscribe. Like if you like. Share if you think it is useful. And I see you guys on my next video. And don't forget to share your opinion in the comment down below. Hit the subscribe button. Okay? Bye-bye.